Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kebelakangan ini saya rasa PC bersaiz ITX ini menjadi trend. Jadi saya kongsikan build ITX ataupun mini ITX saya ini. Semoga video ini dapat memberi inspirasi dan sedikit info kepada anda. Saya sertakan spesifikasi penuh dan kos PC ini di ruangan description.
Windows 10 telah pun dipasang. Sekarang kita akan test boot up time. Kita tengok berapa laju PC ni ambil masa untuk boot Windows 10. Saya sengaja letak timer yang dibeli dari Daiso ni untuk membuktikan video ini tidak disunting. Okey, masa untuk boot 11 saat sahaja. Okey, sekarang saya akan shutdown dan kita tengok berapa masa yang dia ambil untuk shutdown sepenuhnya. Masa yang diambil untuk sepenuhnya shutdown hanyalah 4 saat. Sengaja saya pergi ke website ni untuk test refresh rate monitor ini. Sekarang saya akan cuba bermain video game dengan menggunakan setting paling tinggi, iaitu Ultra atau High dengan resolution 1080p Full HD. Tetapi saya menutup fungsi VSync. Saya minta maaf sebab tiada in-game audio dalam game test ini. Bukan sebab audio PC rosak, tetapi saya terlupa nak on audio recording semasa merekod video ini. Korang boleh monitor performance, suhu dan beberapa info utama PC ini sewaktu bermain video game pada skrin atas kiri. Bagi saya, target frame per second ataupun FPS untuk yang optimum untuk menikmati game dengan lancar dan smooth adalah 144 FPS dan minimum yang saya boleh terima adalah 60 FPS. Kerana di bawah daripada 60 FPS, game itu mungkin mengalami sedikit lag ataupun delay.
Okey, kalau korang dah tengok video ini sampai sini, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan jangan lupa tekan like, subscribe dan tekan loceng notifikasi. Korang rasa macam mana episod ni, sesuai tak dengan cita rasa korang? Komen di bawah kalau ngam dengan cita rasa korang. Kalau tak ngam, komen kat mana yang korang tak berkenan tu. Okey, kalau korang nak PC custom macam ni, boleh cari saya di video description di bawah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.